الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين أما بعد الحمد لله جدا مرافقا سيدنا الله سبحانه وتعالى لأن كيزنا لغير الله سما سما ربع Uh, di Kidaf Terima sekali terima kasih kepada Kemal yang jemput uh, Untuk sampaikan kuliah Zohor uh, Tengah hari ni nak cakap banyak pun ayak tak ada kan <laughs> Ya nak cakap banyak ayak tak ada uh, uh, Ada ayak tak boleh minum kan <laughs> okay. uh, jadi kita saya nak cerita sikit Uh, kita nak ambil surah al-qadar sebagai rujukan untuk saya nak kongsi beberapa perkara uh, malam ni malam 21 jadi kita di awal fasa sepertiga akhir Ramadan. Uh, jadi kita tengok pada surah al-qadar Allah Taala berfirman inna anzalnahu fi lailatul qadr sesungguhnya kami turunkan al-Quran pada malam Al-Qadar. Wa ma kama Lailatul Qadar. Dan Allah tanya kepada kita, kamu tahu tak apa benda tu Lailatul Qadar? Allah tanya dekat kita ni, bukan Allah nak kita jawab. Sat lagi pada ayat yang ketiga, Allah sendiri yang jawab. Kan? Dan Allah yang mengetahui apa tu Lailatul Qadar. Tapi sebab apa Allah tanya, kata dengan ulama' Sebab yang pertama Allah tanya dekat kita pada ayat yang kedua sebab selalunya kalau dalam ilmu komunikasi kalau kita nak bersembang dengan siapa-siapa kita nak bicara dengan siapa-siapa sebelum kita hmm. nak cerita satu-satu benda kita nanti tanya dulu ke orang tu contohnya kalau tadi pagi ada apa-apa jadi kat sini sebelum kita nak cerita ke orang tu kita nanti kata apa hang tahu dah tadi pagi jadi apa Ha, betul tak betul? Kan? Ha, sebelum kita nak cerita kat dia, kita dah tahu dah cerita tu kita nak cerita. Tapi kita tanya dulu. Kan? Tanya tu sebab apa? Sebab sat lagi benda yang kita nak cerita tu mengejutkan. Hantar tak tadi pagi aku tengok aksiden mati teruk. Kereta tu empat-empat empat orang mati. Kawan kita tanya aksiden dengan apa? Aksiden dengan kucing contohnya. Kan? Ha. Jadi benda tu pelik. Jadi kita tanya dulu kat orang. Jadi begitu juga Allah nak kejutkan kita ketika mana Allah tanya wama adraka malailatul qadr. Banyak sangat ayat gaya Allah bercakap dengan kita dalam Quran ni, banyak cara yang macam tu kan. Kalau kita buka dalam surah Al-Qariah. Al-Qariah, mal qariah wama adra kamal qariah. Hampa tahu tak apa yang dimaksudkan dengan Al-Qariah? Itu uh, gaya bercakap Allah Ta'ala Allah ber, ber, berbicara dengan kita dengan cara macam tu Maka pada ayat yang kedua Allah tanya kat kita ma laylatul qadr. Kamu tahu tak apa yang dimaknakan dengan Laylatul Qadar Layla malam Al-Qadar kemuliaan Jadi Laylatul Qadar ni adalah malam kemuliaan Allah tanya kat kita Saat lagi Allah jawab pada ayat yang ketiga Laylatul qadri khairum min al-fishah Allah kata Laylatul qadar ataupun malam kemuliaan itu Lebih baik daripada seribu bulan Yang ni saya nak perbetul sikit Kadang-kadang banyak orang dia cakap Laylatul qadar ni macam seribu bulan Macam seribu bulan tu tak betul Ha, Lailatul Qadar lebih baik daripada seribu bulan. Itu baru terjemahan yang betul. Ha, banyak orang duk simang kan. Dia kata malam Lailatul Qadar ni macam seribu bulan. Macam tu tak betul. Kalau macam dia sama dengan seribu bulan. Tapi kalau lebih baik. Makna kata dia boleh jadi lebih baik daripada seribu bulan tu. Dan Allah kata apa? Tanazzalul malaikatu warruhu fiha maka turunlah malaikat waruh roh di situ bukan roh orang balik mai ada orang jadikan dalil oh, roh dok balik mai bulan puasa kan depa mai tengok beradik-beradik depa kan pasal nak rentas negeri tak boleh depa depa rentas turun daripada alam barzakh mai cerita an ha? tanazzalul malaikatu waruh roh di situ merujuk kepada malaikat jibril ha, Malaikat Jibril turun ke langit dunia Membawa begitu banyak kerahmatan dan keberkatan Salamun hiya hatta matla'il fajr ha, Maka selamatlah tempat tu sehinggalah ke subuh Kan ha? Itu nak menggambarkan kepada kita Dalil tentang peristiwa Lailatul Qadar Cumanya, sebelum kita nak cerita pasal lain tul qadar sebab ayat yang pertama tadi sebut tentang inna anzalnahu fi lailatul qadar sesungguhnya kami turunkan al-Quran pada malam al-Qadar. Jadi kita nak cerita sikit tentang sejarah penurunan al-Quran. Kan biar bagi kita faham sedikit sebanyak macam mana datangnya Quran ni kepada kita. Kata dengan ulama Quran ni sekurang-kurangnya mengalami tiga proses ataupun tiga peringkat penurunan tu. Yang pertama daripada Allah ke satu tempat yang bernama Lauhul Mahfuz. Daripada Allah di diletakkan di Lauhul Mahfuz. 114 surah, 30 juzuk, 6236 ayat. Itu ya. Mana Al-Hafiz? Saya Al-Hafuz. Lepas ada depan. <laughs> ya, oh, betul 6, 2, 3, 6 ayat. Betul ya? 6236 ayat, 114 surah 30 juzuk tu Allah firman semua tu diletakkan ke Lauhul Mahfuz. Lauhul Mahfuz tu apa ni makcik? Lauhul Mahfuz, lauh tu papan, mahfuz tu mulia. Satu papan yang mulia. Kan? Ya? Tempat tu ditulis kata dengan Imam Al-Ghazali rahimahumullahu taala, kalau ada tulisan ya dekat papan tu ada tulisan nun ada tulisan ba pada ya nun ba tu semua ada titik satu titik yang terletak di bawah ya di tengah nun di bawah ba tu besar dia di lauhul mahfuz tu sebesar gunung uhud tu baru titik ya ha? huruf siap mana tak tahu kan ah. ya? nak gambarkan betapa besarnya lauhul mahfuz dan kalau lauhul mahfuz berapa besar lagi kerajaan Allah Subhanahu wa taala kan itu hebatnya Allah Subhanahu wa taala maka daripada lauhul mahfuz tu pula al-Quran sekaligus diturunkan ke satu tempat di langit dunia stesen tu nama apa makcik siapa tahu kalau siapa boleh jawab siap belanja makan di rumah masing-masing <laughs> okey ah uh. Kan ya, tempat tu nama Baitul Izzah. Baitul Izzah. Kan ya, di satu langit di, di, di satu tempat di langit dunia nama dia Baitul Izzah. Dan kemudian daripada Baitul Izzah tu barulah pi proses yang ketiga. Kan ya, proses yang pertama Allah ke Lauhul Mahfuz proses yang kedua dari Lauhul mahfuz semua sekali ayat al-Quran tu daripada Fatihah sampailah surah An-Nas tu turun ke Baitul Izzah kemudian daripada Baitul Izzah itulah malaikat Jibril sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama berapa tahun 20 3 tahun, betul. Uh, yang lebih tepat 22 ton 2 bulan 22 hari kan 22 ton 2 bulan 22 hari turunnya al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia turun dalam keadaan berceramah kan berceramah dia caca marba orang pinang panggil caca marba kan dia turun ayat boleh faham bahasa pinang nampak panggil mamak pinang eh? boleh faham kan no? kan yeah. dia turun berceramah pasal apa dia turun berceramah sebab dia ikut tema yang tertentu mai orang ni tanya pasal masalah roh maka turun ayat cerita pasal roh Sa'i mai masalah ni turun ayat pasal ni. Sa'i mai masalah ni turun ayat pasal ni. Sa'i mai tentang nak cerita pasal hukum bayar zakat turun pasal bayar zakat. Sa'i nak cerita pasal riba turun ayat pasal riba. Dan nah, kemudian surah ayat tu semua turun dalam keadaan berceramah dan kemudian sebelum wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pada Ramadan yang terakhir sebelum Nabi wafat Nabi sempat katam dengan Sayyidina Jibril alaihi salam sebanyak dua kali katam. Nabi tadarus dengan Sayyidina Jibril alaihi salam dan Nabi katam dua kali sebelum Nabi wafat. Jadi kalau ada orang kata Al-Quran disusun semula lepas Nabi wafat, tu tak betul. Kan? Banyak orang duk bercakap, dia kata lepas Nabi wafat, sahabat-sahabat pun kumpul ayat-ayat Quran. Kan? Ayat Quran sebelum tu letak di mana? Ayat Quran sebelum tu tulis dekat paling banyak dihafal oleh para sahabat. Kan? Semua sahabat hafal, 70 orang sahabat ni penghafaz Al-Quran sungguh-sungguh. Kan? Lepas tu ada tulis di mana? Tulis di pelepah kurma, tulis dekat batu-batu yang lepih, tulis dekat kulit-kulit kambing dan sebagainya. Kan kemudian lepas Nabi wafat, maka dikumpul oleh para sahabat. Sahabat kumpul sahabat susun tu bukan kerana sahabat yang susun tapi sahabat susun mengikut apa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum Nabi wafat. Sebelum Nabi wafat lagi Nabi susun dah macam mana Quran hari ni tu dah susun siap dah. Kan? Kemudian dikumpul oleh para sahabat. Barulah dicetak dalam kertas. Kenapa waktu Nabi hidup tak dicetak di kertas? Barangkali masa tu di Mekah belum ada kilang kertas. Kan? Kan? Jadi dicetak ditulislah atas apa? Batu lipiak, di atas pelepah kurma dan sebagainya. Ya? Maka lepas tu dah ada kilang kertas, dah rebut keluar kertas, maka dicetaklah di atas kertas, bawa main kat kita sampai ke hari ni. Tapi yang betulnya, cetakan tu penting ke, hafazan tu ke penting? Hafazan dan bacaan tu yang penting. Sebab apa? Sayyidina Jibril baca kepada Nabi SAW. Nabi baca dekat para sahabat. Sahabat baca kepada tabi'in tabi'in baca dekat tabi'ut tabi'in tabi'ut tabi'in baca dekat atba'ut tabi'ut tabi'in kemudian turun punya turun punya turun sampai tok nenek moyang kita maka al-Quran dibaca kepada kita kan kalau tak ada mushaf al-Quran tapi kalau tak hati baca tak tahu baca, tak pernah dengar orang baca, maka susah untuk kita membaca Al-Quran tersebut. Sebab yang tu satu bahasa yang asing daripada kita kan begitulah akan dibaca dan dibaca dibaca turun tuhui sampai ke zuriat keturunan kita sehingga ke akhir hayat kan maka ayat yang pertama turun dekat Nabi Muhammad lima ayat yang ada dalam surah Iqra' bismi rabbi kaladikalak tu kan surah al alaq ha, lima ayat yang pertama Nabi bila uh, dapat ayat tu balik rumah dalam keadaan menggigil sebab tengok malaikat Jibril dalam bentuk rupa yang asal. Siapa yang pernah naik gua Hira dia dia tahu eh, bila Nabi duduk dalam gua Hira tu kalau kita kalih belakang tu kita boleh nampak mat, tempat pemandangan yang sangat luas. Ya? kita meyakini bahawasanya malaikat Jibril dalam datang dalam bentuk rupa yang asal. Ya? saya pernah naik eh, 2008, Dua 200, tahun sudah naik sekarang turun balik. Kan? Apa ha, sih Saya duduk di Pulau Pinang, Darul Menteri Kedarah. Kan? Kerja makan ni. Asyik tak ada. Nek sekarang, patah balik. ya, eh. Kan? Ha, so, suruh jemaah saya. Empat nek, sampai atas, aku tunggu di bawah. Kan? Sementara saya tunggu mereka di bawah, saya tiba nasi biryani kambing. Kan? Ha, yang tu. Kan? ah ha, 2008, saya nek sampai atas. Dengan apa? Ustaz Syahul Hamid. P.U. Syahul kan? ah ha, saya nek dengan dia. Kami dua orang nek sampai atas ah uh, bagi ni nix dekat turun balik atas nak kan uh, jadi nabi jumpa dengan malaikat jibril dekat gua hira tu nabi balik dalam keadaan takut kemudian turun ayat yang kedua ya ayuhan mudassir kun fa uh, bangkitlah wahai muhammad bagilah peringatan dekat manusia keluar uh, wahai yang tengah berselimut bangkit untuk bagi nasihat kepada manusia kemudian nabi SAW kumpul orang makkah Nabi kumpul orang Mekah dan Nabi pun bawa orang Mekah ni semua sahabat-sahabat Nabi, adik beradik, Nabi, kawan-kawan Nabi, kaum kerabat semua pergi duduk dekat satu bukit nama bukit apa? Bukit Safa. Bukit Safa. Safa Marwah tu kan kita dok pi Sa'i tu. Dulu bukit Safa tu boleh nampak pemandangan belakang, la ni depa tutup. Kan? Masa Nabi duduk dekat bukit Safa tu dengan pengikut Nabi yang sangat ramai ni Nabi pun tanya dekat mereka, orang Mekah ni. Aku nak tanya kat Ampah satu soalan. Apa dia? Kalaulah di belakang bukit Safa tu ada satu bukit, nama dia Jabal Abi Kuais. Lani Pijari, tak nampak ah? Kan? Dulu di Mekah, bukit tu paling tinggi. Lani yang paling tinggi, clock tower. Kan? <laughs> yang jam, menara jam tu. Kan? Di belakang bukit Safa tu ada satu bukit namanya Jabal Abi Qais. Nabi duduk dekat bukit Safa tu Nabi tanya dekat penduduk Mekah, "Kalau aku katakan kepada kamu di belakang Jabal Abi Qais tu ada tentera-tentera yang nak menyerang orang Mekah, apakah kamu percaya?" Orang Mekah kata apa? "Sudah tentulah kami percaya dekat kamu wahai Muhammad sebab kamu ni Al-Amin." orang yang dipercayai. Maka Nabi kata, kalau aku tanya dekat kamu, mereka sedang mempersiapkan tentera mereka untuk serang kita. Apakah kamu nak siap balik untuk berperang dengan mereka? Kata dengan Abu Jahal, Abu Lahab ni semua, sudah tentulah kita akan perang dengan mereka. Lani juga kami dibalik biasa perang. Punya marah Abu Lahab, Abu Jahal ni cakap puluh binang. <coughs> kan? <Okay? tos> kan? <Okay. tos> nah, ha, nak pergi asal parang lah. Nak perang dengan mereka? Nabi kata, tunggu Ustaz. Lain ni aku nak tanya soalan yang ketiga. Kalau aku katakan, dua tiga hari sudah aku telah mendapat wahyu daripada Allah, aku mendapat wahyu Al-Quran, aku telah dilantik menjadi Nabi dan Rasul, apakah mahu kamu beriman dengan aku sebab aku bawa satu agama yang nak menyembah Allah yang Esa dan meninggalkan semua bentuk penyembahan terhadap berhala ataupun benda-benda lain? orang pertama yang bangkit marah dekat Nabi, nama dia Abu Lahab. Dia kata apa? Tempat celaka ya Muhammad, celakalah kamu wahai Muhammad. Pasal ni kah hang panggil kami? Ha? Pasal nak abang kata hang dah dilantik jadi Nabi. Pasal ni? Maka waktu tu turun ayat yang seterusnya. Tabat siada abi lahabiu watab. Ha? Celakalah kedua-dua tangan Abu Lahab sebab apa? Sebab dia cuba nak halang dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam seawal-awal lagi Nabi dapat wahyu. Kan? Ya? Itu sejarah turunnya Al-Quran tu. Kan? Ya? Kemudian turunlah sampailah lengkap 22 tahun 2 bulan 22 hari. Kan? Ya? Dan selepas daripada Nabi wafat, ada tak usaha nak merosakkan Al-Quran ni. Ada, kan? Ya? Seawal-awal Nabi wafat lagi ada orang mengaku dia telah diangkat menjadi Nabi selepas daripada Nabi Muhammad. Siapa dia? Nama dia? Nama dia Musailamah Al-Kazah. Kan? Bukan takat dia mengaku jadi Nabi, bahkan dia mengaku dia dapat wahyu daripada Allah. Kan? Surah tu nama apa? Surah Al-Fil. Dia mengaku dia dapat surah Al-Fil. Baca bunyi sedap. Al-fil wa mal-fil wa ma adraka mal-fil lahu qurtumun tawil. Oi, bunyi sedap Maksud dia apa? Al-fil gajah wa mal-fil dan itu gajah wa ma adraka mal-fil. Tahukah kamu apa itu gajah? Lahu qurtumun tawil. Gajah tu belalai dia panjang. Lah. Nak cerita belalai panjang buat apa? Turun surah. Kan? Ha? Pi Zu Taiping tau dah. <laughs> Kan Google tahu nak kan Allah Taala buat turun satu surah Al-Fil nak menceritakan tentang hebatnya kuasa Allah gajah tak mampu meruntuhkan Kaabah cukup dengan burung Ababil tu yang dihantar mai untuk nak menyelamatkan Kaabah kan jadi yang tu satu kisah yang taajjub Quran turun untuk bawa, bawa satu kisah yang taajjub maka bermula daripada saat Nabi wafat ada orang yang cuba nak merosakkan al-Quran sampai lah ke hari ni. Orang nak pertikai al-Quran, orang cuba nak manipulasi al-Quran, orang cuba nak memperlekehkan al-Quran. Maka tanggungjawab siapa yang nak mempertahankan al-Quran ni? Tanggungjawab kita. Ya? macam mana cara dia? Cara kena melahirkan para hafiz yang sangat banyak. Ya, sebab itulah ada madrasah banyak sebab itulah kita duduk didik anak-anak muda, budak-budak kita ni untuk hafaz Al-Quran. Pasti Sebab kalau satu hari ada satu cetakan Al-Quran yang dia sengaja buat salah cetak, tukar bari atas pi bari bawah, itu adalah usaha yang gagal. Kalau ada begitu ramai orang yang hafaz Al-Quran, waktu tu semua orang hafiz tu boleh bangkit untuk mempertahankan Al-Quran yang sebenarnya. Ya? Sebab itulah banyak mahat tahfiz. Baguslah adanya mahat tahfiz. Ha? Macam kidah ni. Ha? Dan banyak lagi tempat-tempat lain yang sedang melahirkan generasi-generasi yang dekat dengan Al-Quran. Jadi itu sejarah tentang Al-Quran. Saya ceramah sepatutnya 45 minit ke setengah uh, ke satu jam ya. Tapi dah lah 27 minit dah. Okay? Tuh, 27 minit awal cepat eh, masa jalan. Tadi kita start berubah kedua, step kedua tadi. Okey. Jadi saya nak sebut, saya tak mau sebut banyak-banyak, sebut tiga cukup lah. nak balik di Pinang ni. Kan? Uh, sebut tiga benda, tiga benda. Kita nak memburu Lailatul Qadar. Tadi cerita pasal Quran. Saya nak sambung lagi kan tiga benda yang seboleh-bolehnya jangan kita tinggal. Ya, ha? tiga benda yang seboleh-bolehnya jangan kita tinggal pada 10 malam yang terakhir. Kan mungkin ustaz ni habak ada 10, ustaz tu habak ada 15, ustaz ni habak ada 20 benda kan. Ha uh, tu masing-masinglah. Tapi saya nak habak tiga aja. Tiga ni kira habis, habis sikitlah. Kan? kan? Kita ambil sikit-sikit sudah ha. Kan? Tu saya ambil banyak-banyak kan. Ambil sikit-sikit cukup. Paling-paling sikit ya, ambil tiga. Yang pertama apa? Sepuluh malam terakhir ni sesibuk apa pun kita, tolong jangan tinggal baca al-Quran tolong jangan tinggal baca al-Quran kan pada malam hari Sepuluh malam yang terakhir yang pertama sekali kita jangan berkira dengan Allah Taala kan kadang-kadang ada orang dia berkira dengan Allah Taala nabi kata carilah lailatul qadar 10 malam yang terakhir ada orang dia buat macam mana ustaz malam ni malam 21 okey on kiamulan Esok malam 22 kita cuti sehari ya. Kan? Ya, dia berkira dia mau malam ganjil ya, malam genap dia public holiday. Ya, tak mau macam tu. Kita nak pulun 10 malam yang terakhir ni nak pulun sungguh-sungguh. Maka apa yang perlu kita buat? Yang pertama baca Quran. Nabi kata Iqra'ul Quran. Bacalah Quran fa innahu ya'ti fi yaumil akhir kerana Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat syafi'an li ashabih menjadi syafaat kepada pembacanya kan jadi orang yang baca Quran Quran tu akan jadi syafaat kepada dia di yaumul akhir di hari akhirat hari akhirat bermula waktu bila makci bermula selepas daripada kita mati masuk ke alam kubur tu alam kubur tu dah nama hari akhirat lah ni duk panggil hari apa makcik? Hari ni, ni kita duk ada dunia dia panggil hari apa? Hari ni, hari Ahad baru. Betul tak? Makcik pun dengar lah betul-betul kan? Ha, hari ni hari Ahad. nanti bila dah masuk dalam kubur, waktu dia tu dia panggil bermulanya perjalanan hari akhirat. jadi waktu tu, kita nak masuk dalam kubur, kita nak bangkit di Yaumul Mahsyar, kita nak pergi jumpa dengan Allah, nak kena hisap depan Allah, maka ada syafaat Ha? syafaat yang akan memberi pertolongan kepada kita antaranya Nabi Muhammad antaranya Al-Quran jadi kita kena dekat dengan Al-Quran sebab Al-Quran adalah salah satu pertolongan yang akan tunggu kepada kita di Yaumul Mahsyar ha? jadi sesibuk apa pun baca baca Al-Quran boleh kata, boleh baca satu juzuk satu juzuk lagi bagus tak boleh baca satu juzuk setengah juzuk setengah juzuk tak boleh baca baca satu muka surat satu muka surat tak boleh baca setengah muka surat setengah muka surat kalau tak boleh baca satu ayat baca pun jadilah. kan boleh baca yang penting baca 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 tak boleh baca enggak satu ayat buka Quran tu tengok Quran tu ya Allah buatlah aku teruk sangat ni kan sampai nak baca Quran pun tak ada masa jadi malu kan mengadu dekat Allah Taala tengok Quran tu dapat pahala dah Tengok Quran tu dapat pahala dah. Kan? Ya? Jadi sibukkan diri baca Al-Quran pada malam hari. Sekurang-kurangnya belum nak tidur tu baca surah Al-Mulk. Kan? Ya? 30 ayat Kan? Ya? Boleh baca panjang lagi, panjang lagi Bagus. Al-Mulk campur sajadah. ke. Campur dengan surah Yasin dah. Kan? Ya? Ustaz, mami bukan tak mau baca. Kan orang Pulau Pinang ni panggil mami kan. <tik> <tik> uh, kan? mami bukan tak mau baca ustaz. Mami nak baca. Cuma nya masa dulu mami mengaji kecil-kecil my me time tu, mami tak ada net Quran besar tu. Quran kecil my time ustazah mati dah. Kan? <tik> Jadi mami pun lepas tu dah mengaji habis dah kuliah mu habis dah sekolah pun habis dah kan? mami pun kahwin awal dulu dah kahwin kami mami pun tak mengaji sampai tua lah ni barulah dok pi merangkak merangkak mengaji lah ni dah lambat dah ustaz mami kalau nak mengeja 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 bila tun mami nak habis baca apa lagi yang mami boleh baca baca apa surah yang mami hafal Quran besar tak apa Quran kecil apa apa Quran kecil pun yang mami lekat dalam kepala tu alam tarokah Kan? Ya, Pasir pun alam tarokai pasal mak, mami duk pesan kecil-kecil Kalau anjing ambat, ambat baca alam tarokai kan? Ya, Pasir tu kan? Ya, Pasir tu yang mami hafai alam tarokai ya? kan? Ya, boleh baca surah bah Baca kan? Ya, boleh baca alam tarokai, alam tarokai Boleh baca kulhu, baca kulhu, baca anas Bacalah surah apa kan? Ya, saya pergi ceramah di satu tempat ada satu mami tu jumpa saya dia kata, "Ustaz, mami seronok betul ustaz." Seronok pasal apa? Alhamdulillah ustaz, tahun ni punya puasa mami katam Quran 438 kali. Saya kata, "Oi, dahsyat betul mami ni." Kan aku yang ceramah pun tak buat lagu tu. Kan? Ha, Imam Syafi'i pun kena tinggal 10 tiang dengan mami ni. Kan? Kan? Imam Syafi'i kena tinggal. Kan? Ah, apa ni saya tanya kat mami tu Bagus mami katam Quran eh? baru ni saya ada jumpa ada satu riwayat siapa share tak tahu dalam whatsapp ada satu link video dia tunjuk kaedah bacaan Quran katam 30 juzuk dalam masa 7 jam 7 jam katam satu Quran 7 jam katam satu Quran maka tak pelik lah kalau ulama-ulama dulu satu hari dua kali katam Quran tak pelik kan ya? uh, tak pelik tapi si duk kira-kira kalau mami ni ikut kaedah tu pun satu hari kalau tiga kali sebulan baru sembilan puluh kali. Kok mana yang jadi terlepas empat ratus tiga puluh lapan kali? Kan? <gama> saya pun tanya kat dia, mami macam mana mami buat? Mami abad kat saya Ustaz. Saya nak belajar dengan mami ya. Itulah Ustaz. Ustaz mengaji tak habis dia dah. Ha, uh, kan? ha, <gama> dia boh kita pula selagu. Kan? Dia senang kan Ustaz cara dia ada kan Nabi hamba dalam satu hadis siapa-siapa baca kul wallahu ahad sekali sama dengan satu per tiga Al-Quran dua kali dua per tiga tiga kali serupa katam satu Quran betul tak? saya betul Mami ah, Mami buat yang tu lah kan? cuma Mami pergi kedai runcit Mami beli buku tiga lima Mami baca tiga kali Mami tulis sekali katam baca tiga kali dua kali katam tiga kali tiga kali, tiga kali katam empat kali tiga, empat kali katam Kan? Mami bilang mami duk baca tu, mami tulis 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 semua, ujung puasa ustaz 438 kali kata. Kan? Biar pi kat dia, asalkan dia bahagia cukup. Kan? Tira, -tira. An, an. An, yang penting dia bahagia kan? Sekurang-kurangnya dia maulah nak usaha Apa yang dia mampu usaha Maka kita baca Al-Quran Pasti apa kita kena dekatkan diri kita dengan Al-Quran Saya nak bagi bukti ha, Tengah hari ni Saya nak bagi bukti Siapa sahaja yang dikaitkan dengan Al-Quran sudah tentu akan dimuliakan Allah Ta'ala. Bukti dia apa? Bukti yang pertama, dalam banyak-banyak maklikat, maklikat Jibril diangkat menjadi penghulu bagi segala maklikat. Ha, ataupun disebut dengan gelaran bahasa Arab Sayyidul Malaikah. Sebab apa malaikat Jibril diangkat menjadi penghulu bagi malaikat? Sebab kerja malaikat Jibril ni buat turun Al-Quran. Dalam banyak-banyak Nabi, Nabi Muhammad diangkat menjadi Sayyidul Anbiya, penghulu bagi segala Nabi. Sebab apa? Sebab Nabi Muhammad kerja dia terima wahyu Al-Quran, sebarkan Al-Quran kepada umat dia. Dalam banyak-banyak bulan, bulan Ramadan duduk yang ke-9. Muharram sampai Zulhijjah, bulan Ramadan bulan yang ke-9. Tapi bulan Ramadan diangkat menjadi penghulu bagi segala bulan. Sebab apa? Sebab bulan Ramadan Allah sebut dalam Quran Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan bulan turunnya Al-Quran. Dalam banyak-banyak malam ada malam uh, Isra Mi'raj, malam Nisfu Syaban, malam Kameh, malam Jumaat antara malam yang mulia, uh, ada malam Satu Rejab, ada malam hari raya Aidilfitri, malam hari raya Aidiladha kan tapi ada satu malam yang mengatasi semua malam tadi yang disebut dengan Lailatul Qadar. Sebab apa? Sebab tadi kita baca dalam Al-Quran, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar." Pada malam Al-Qadar kami turunkan Al-Quran. Malam dikaitkan dengan Al-Quran jadi mulia Bulan dikaitkan dengan Al-Quran diangkat menjadi ketua bulan Nabi dikaitkan dengan Al-Quran jadi ketua bagi segala Nabi Malaikat dikaitkan dengan Al-Quran jadi ketua bagi segala Malaikat Nah, ha? Ustaz, mereka semua dah mulia dekat dengan Quran Lagilah dimuliakan Okey, kita ambil satu benda yang tak ada nilai Apa dia? Tisu mana orang tisu tadi ni saya ambil mai. Ha, sanggup bawa mai orang tisu. Ni tisu. Ha, tisu tisu tisu. Tisu ni ada nilai, tak ada nilai. Tisu ni tak ada nilai. Orang buat apa? Lap air tumpah. Dia lap muka berpeluh, lap minyak berpeluh. Orang lempak dalam tong sampah, lempak dalam parit, jumpa tengah jalan orang pijak. Lagu tu orang tak peduli. Kut jumpa 50 ringgit dia kutip mah. Ha? Kan? <laughs> Jumpa tisu dia buat tak tahu. Kan? <laughs> dia buat tak tahu. Tapi kalau dekat tisu ni kita tulis sepotong ayat Quran, boleh dah kita buang dia? Tak boleh. Boleh kita pijak? Tak boleh. Boleh kita lempak merata? Tak boleh. Tisu yang tadi tak ada nilai tu, bila dikaitkan dengan Al-Quran, dah dimuliakan oleh Allah Subhanahu SWT. Kan? Sebab tu, kita kaitkan diri kita dengan Al-Quran supaya Allah Ta'ala muliakan kehidupan kita daripada dunia sampai ke, ke akhirat. Itu yang pertama. Yang kedua apa dia? Yang kedua, malam hari ni, kan? malam hari bulan Ramadhan ni, terutamanya 10 malam yang terakhir ni, kan? carilah masa untuk kita isi masa buat ibadah. Sini ada program kan? Kiamulai ada tahajud. 10 malam terakhir adalah kan <coughs> kalau boleh jangan miss <coughs> kalau boleh jangan miss kan Pasipa, sebab 10 malam yang terakhir dia macam ni dia sebenarnya Nabi habab dalam hadis yang Zilu rabbuna tabaraka wa taala ila sama'id dunya fi kulli sulusi al-lailatin kan nabi kata apa Allah Taala turun ke langit dunia pada tiap-tiap malam, satu per tiga malam yang akhir. Tiap-tiap malam, sepertiga akhir malam. Okey, kita tengok dulu. Malam tu pukul berapa sampai pukul berapa. Yang kata nama malam daripada maghrib sampai subuh. Tu nama malam. Subuh sampai maghrib, nama siang. Maghrib sampai subuh, nama ma malam. Malam tu pula dibahagi kepada tiga bahagian bahagian yang pertama tujuh setengah daripada maghrib tu sampai 12, belas setengah saya beritahu lebih-lebih kurang ya kan sampai 12, belas setengah macam tu yang tu dia panggil satu per awal malam satu per pertengahan malam lebih kurang dalam dua setengah sampai tiga tiga setengah macam tu lah dia panggil sepertiga pertengahan malam tiga setengah ke atas orang putih kata three thirty onwards cik cakap orang putih sikit Ya, tiga setengah ke atas sampai subuh. Sampai subuh tu, yang tu dia panggil satu per tiga akhir malam. Pada sepertiga akhir malam tu lah disunatkan kita sahur. Eh, dan afdalnya lewatkan sahur kita dekat-dekat nak subuh tu lah. Ingat, ya, lima-lima suku tu ikut ikut cara kita makan lah. Ya, ada orang dia ni pegang falsafah kunyah 44 kali baru telan dia kena makan awal sikit lah kan ada orang dia makan telan makan telan makan telan makan telan dia bulat macam saya ni boleh lewat-lewat sikit kan lima dua puluh lima setengah dan lagi makan kan itu waktu afdal waktu sunat bermula pada satu per akhir malam ok jadi tiap-tiap malam tu Nabi kata satu per tiga akhir malam Bermakna lebih kurang tiga, tiga setengah Macam tu Allah Ta'ala tunggu di langit dunia Allah buat apa? Allah cari mana dia pi orang yang nak minta ampun dekat aku Mana dia pi orang yang nak bertaubat dengan aku Mana dia pi manusia-manusia yang nak minta sesuatu daripada aku Kan? Jadi waktu tu Allah duk tunggu nak bagi sesuatu yang kita nak minta daripada Allah tu tiap-tiap malam Okey, tiap-tiap malam tu kita kecikkan skop dia masuk malam-malam dalam bulan Ramadan lagilah special Okey, kecikkan lagi skop dia 10 malam yang terakhir lagilah special dalam 10 malam terakhir tu pula ada satu hari yang adanya Lailatul Qadar sudah tentulah special. Cumanya kita tak tahu bila. Kalau buka dalam hadis riwayat Muslim pun kata besok pagi lepas Lailatul Qadar tu kan dia nampak macam redup-redup sikit matahari macam tak berapa nak cerah sangat kan. Nabi pun pandai tengok kan? Nabi Habang kita buah lepas Lailatul Qadar. Kalau Nabi abang tanda-tanda sebelum Lailatul Qadar ya kita duduk tunggu malam tu ya malam ni semua buat kuih raya. Kan? <laughs> Jadi Nabi suruh kita pulun 10 malam yang akhir. Jadi kita pulun buat akhir malam. Petang-petang ni kalau boleh ada masa tidur sat ke apa ke sat ya. ingat. lepas ni ada semua kuliah apa tak ada kan. Boleh rehat kan. Ha, balik pergi rehat sat apa ke. Pasal apa kita nak cari kekuatan di siang hari ni dengan tidur saya, jangan tidur lama tidur baik buka puasa yang tu jam ha <tid> tidur sat sejam ke 45 minit ke apa ni nak charge bateri untuk sa'i malam sa'i malam tu waktu yang sangat special cukup-cukup yang special terutama sepertiga akhir malam seboleh-bolehnya lepas tarawih tidur bang. saya semalam tidur apa 10 lena dalam sejarah Ha, oh, kan? Pukul 10 sejak lena semalam. Tu dalam sejarah. Lepas dia nak tangkap kiamulai tadi pagi, pukul 10 semalam lena lah. Kan? Member-member mahu tuk -tuk telefon 18 kali telefon. Kan? Selalu telefon 11.30, 12.00 kita on call lagi. Kan? Semalam telefon ni serupa macam saya mati Ha, kan? kan? oh, apa cerita ni hantar ni call ni tak jawab ni apa cerita sehari saya bangkit pukul 3 saya jawab aku tidur awal semalam biar betul ni hantar tidur awal terkejut kawan-kawan -kawan, -kawan ma, kan tidur awal bagus kan kita ni jenis suka jaga malam cukup tak bagus saya pergi jumpa doktor doktor nasihat saya ini nasihat yang bagus saya kongsilah dengan makcik cik kan? doktor kata dalam hidup kita ni kalau kita jaga empat benda kita tak perlu yang kelima kan kalau kita jaga empat benda kita tak perlu yang kelima apa dia empat benda tu? Yang pertama, kita jaga makan Ha, ni pun ilmu kau. Doktor tu habaq saya riwayat mutawatir. Ingat tak saya sembai kat makcik makcik kan. kan? Okey. Ha, uh, yang pertama dia kata jaga makan. Yang kedua, jaga tidur. Tidur yang secukupnya. Tidur yang secukupnya bukan pukul 1 pagi bangkit pukul 6. Ingat, tidur yang secukupnya paling-paling bagus pukul 10 lena dah. 10 lena pukul 4 bangkit. Fuh, best lah. Kan? Nah, memang fresh lah. Saya tidur semalam pukul 10. Bangkit pukul 3 tadi. Sampai lah ni. Tak tidur lagi. Steady lah. Kan? Nah, lagi 3 jam saya boleh berhenti. Tak ceramah. Ceramah tak berhenti ni. Kan? Nah. Cuma ayat tak ada. Maksudnya tu yang terbalik cakap. Kan? Nah. okey. Uh. yang kedua apa? Tidur mau cukup. Tidur cukup tu maksud kata tidur awal dan bangkit awal. Yang ketiga apa? Yang ketiga jangan ada stres. Bukan tak ada tu eh tapi pandai kawal stres. Kan tak mau over stress. Kalau tak stres pun susah. Kan stres itulah yang menggerakkan manusia kan. Kalau harimau main depan mata kita tak stres. Hei, rimau. Kan pakak buat genduri arwah. Kan. Jadi kalau kita tengok rimau kita mesti kena stres mau dok belah orang. Tak leh tunggu datang situ kan. Okey, stres tu kena pandai kawal. Banyak orang tak leh kawal stres. Akhirnya apa jadi? Ambil jalan singkat, bunuh diri. Punca apa siapa? Stres ya. Kan? Ya. Yang keempat apa? Exercise. Kan? Ya. Ah, bagi ada exercise. Patut-patut dengan umur kita Kan? Ya. Ah, orang muda dia boleh kayuh basikal 50, 60 km, 100 km, 500 km pun boleh. Ya, nah, main umur-umur kita ni bagi ada jalan-jalan sikit petang-petang, bagi ada exercise sikit. Kalau empat benda ni ada dekat kita, kita jaga, kita tak perlu yang kelima. Yang kelima tu apa dia? Ubat. Ubat. Jumpa doktor ke, pergi hospital ke, makan ubat ke, yang tu insya Allah doktor kata tak payah. Ya, nah, jadi kita ni makan jaga cantik dah bulan puasa ni. Ya, nah, tidur pun kita jaga sikit. Pasti pas kita tidur ni tujuan kita sebab nak bangkit saat lagi pagi kita Kan? Ya, bila kita bangkit kita mulai satu kajian yang dibuat di, ban, uh, di Surabaya kalau tak silap saya uh, di Surabaya tentang orang yang semayang tahajud uh, ni satu petua juga orang yang rajin semayang tahajud boleh menurunkan hormon kortison. Bila hormon kortisol tu turun, kadar stres dalam diri kita akan turun. Ha, tu salah satu kajian yang dibuat di Indonesia. Kan? Jadi orang yang rajin tahajud, dia akan lebih tenang, dia lebih relax. Kan? Lebih tenang, dia tak kalut-kalut, dia tak stres sangat dengan kehidupan dunia. Everything dia take it easy, kan? Dia ambil mudah, dia tak stres dalam kehidupan dunia. Sebab apa? Sebab dia rajin tahajud. Maka kita bangkit saat lagi pagi, semayanglah berapa rakaat yang boleh kita semayang. Kan? Kalau duduk di sini ramai-ramai semayang, semangatlah. Tumpang-tumpang semangat. Kan? Mai malam ni, mai esok malam tak mai. Semayang seorang-seorang yang di bilik kita. Kan? Buatlah takat mana yang kita mampu. Saya tak mahu nak abang. Buat sebelah rakaat makcik. Rakaat pertama suratul bakarah. Rakaat kedua Ali Imran. Kan? <laughs> yang tu sembang saya tak buat. Kan? Uh, Abu Dardab ketika mana dilantik menjadi imam Hafiz baca Quran sedap dia Sahabat duduk di belakang Habis-habis dia semayam uh, tahajud semua semua Dia balik sekejap lagi makmum tu jumpa dia dekat luar Makmum tu tegok dia Syekh, entah tadi jadi imam Puat hati betul ya? Seronok betul Rasa best betul semayam tahajud tadi bagi Tonton tahu dalam riwayat tu Habak Abu Dardak pagi tadi jadi imam berapa juz dia baca. Kata dalam riwayat tu ketika mana dia dilantik menjadi imam Qiyamulal dia baca rubuk al-Quran. Rubuk al-Quran maksud dia 30 juz bahagi 4 seperempat daripada al-Quran. Dia semayang tahajud pagi tu saja dia baca 7 juz setengah. 7 juz setengah. Kan? Cuba hamba try pagi, saya esok pagi main buat. Ya. Tujuh juzuk setengah. Kan? takdan dan dua juzuk kena serakuk dengan goni. Kan? dia mati lempak bidang mana. Kan? Tu sahabat Nabi, iman dia pun mantap. Iman dia pun hebat. Kiam mulal dia pun tujuh juzuk setengah. Kita, hmm, waduha bahagi dua tu kita kan waduha bagi dua kita ni kan? Nah, jadi eh, makcik-makcik pakcik-makcik kan kita ni cari peluang buat apa, -apa pun boleh semayang dua rakaat semayang lah habis-habis tak larat dua rakaat tu sebolehnya jangan tinggal kan masa saya duduk di sini saya kena habak paling rendah dua rakaat lah kan? kalau saya pergi masjid saya tengok semua jenis kepala masam ni ada ni bulan puasa ramai kepala masam ni Bagus ni depa timbul waktu bulan puasa ah. Kan? Mak cik, mak cik di sini kira dah satu stage lebih dah. Kan semua ni sebelah kaki duk dalam syurga lah Kan? Ha. Ah, ha. ha. betul ha. Ah, bukan melawak tu doa tu kan. Ha, doa. Ya, <coughs> mak cik satu stage lebih ha. Kan? Kalau saya pergi jumpa masa khutbah Jumaat kan saya habaq paling paling tak tu kalau boleh istighfar pada waktu sahur tu kira bagus kan? Habis tak larang kan? Kan, kadang-kadang PV orang kata ustaz cakap senanglah ustaz suruh semayam tahajud. Ustaz tahu ke bulan puasa ni ustaz saya boleh jaga lima waktu semayam tu kira besar ya rahmatlah. Ha, kan? Kalau tak ustaz semayam tolenji Betul tolong ji tu Ya, <tik> no, oh, kalau tak, lah, ustaz bulan puasa dua bulan puasa semayang lingkup ustaz. Ni kira bulan puasa ni ustaz, saya boleh semayang lima waktu yang tu kira serupa nak kiamat dah ustaz. Ustaz suruh tambah tahajud pula. Apa? Ya, no, oh, dia geram. Dia geram. Ya, kita kata ni kalau hang tak larat nak tahajud sunat saja betul sunat tapi kalau hang tak larat tahajud paling-paling tak waktu sahur tu banyak istighfar pada Allah pasal apa ada yang Quran sebut wal mustaghfiri nabil ashar Allah taala ni cukup suka orang minta ampun dekat Allah pada waktu sahur Kan? Jadi kita bangkit sahur, kita makan, kita bangkit, kita buat ibadah. Jadi jangan kita tinggai waktu tu kita ha? beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala kan sama ada baca sayyidul istighfar ka astaghfirullahalazim allazi la ilaha ila illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaika. Ada orang kata ustaz tu panjang sangat ustaz. Nak baca? Ada tak pendek sikit ada? Ada astaghfirullahalazim tu pendek. Ustaz, lagi pendek ada. Ada? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tu habis pendek. Ustaz, lagi pendek ada? Tak ada lah. Ya. Kan? Ha, yang tu yang habis pendek. Kan? Ya. Baca lah mencari keampunan kepada Allah Subhanahu SWT. Pastikan malam hari, 10 malam tak akhir ni, kita tak ada kekosongan waktu yang kita tak buat ibadah carilah apa-apa ibadah yang kita boleh kita boleh buat zikir baca Quran semayang sunat dan sebagainya lah pada waktu malam. Okey, yang ketiga apa dia? Yang ketiga cari peluang untuk sedekah pada 10 malam yang terakhir ni. Kan? Cari peluang untuk sedekah. Okey. Sedekah banyak. Ha, sedekah banyak. Sedekah ni selalu saya bila sebut bab sedekah. Orang nanti kata, "Ustaz. Ustaz memang betul suruh so, sedekah tapi lah ni saya tengah duk teruk, apa pun tak ada." Kan? Ustaz doa lah kat saya bagi saya jadi kaya macam Abid Liu. Kan? Baru saya boleh kat, baru saya boleh sedekah. Dan, ada satu riwayat kata Allah Ta'ala sayang orang kaya yang sedekah. Tapi Allah lebih sayang orang miskin yang sedekah. Kan? Orang kaya sedekah, Allah Ta'ala sayang. Dia ada satu juta dalam account bank. Dia sedekah sepuluh ribu. Apa dia nak rasa? Kan? Tapi kita kalau ada sepuluh ringgit yang dalam poket, pi pasar Ramadan nak beli makan. Tengok-tengok jumpa kawan, kawan tu pula dah order nasi ayam. Masa nak bayar, duit dia tak bawa mai. Dia tanya, dia pinjam saya kat 3 ringgit setengah aku malu ni. Eh. Kan ya, dah order dah nasi ayam. Kita dalam dalam hati dok fikir aku ada 10 ringgit Air sinar pun tak masuk ni. Eh. Kan, ya, contoh kan duit kat KWHP punya air sinar pun tak masuk ni. Kan ya, ada musuh ringgit hang boleh minta dia setengah. Tapi kalau waktu tu kita boleh bagi kat dia, yang lah lebih besarnya mujahadah kita nak kongsi rezeki kita dengan orang lain. Kan? Ya, jadi bagi sedekah. Kan ya, apa yang boleh kita buat? Kita mai malam cari tabung. Ada tabung sini ada. Dia ya, tu ada tabung besar. Kan? Ya. Ha. Kan? Ya, berapa mak cik boleh masuk? takat mana yang makcik boleh mampu ah ha? ya boleh masuk boh serenggit seboleh-bolehnya dah letak dah bajet 10 ringgit satu malam serenggit 10 malam 10 ringgit mai tiap-tiap malam masa nak sembahyang tarawih tu jangan lupa boh masuk serenggit tu cuba bayangkan kalau lah serenggit tu malam tu jatuh malam al-qadar jatuh lailatul qadar Khairun min alfishah Sedekah tu lebih baik daripada 1000 bulan bersamaan 83 ton 4 bulan. Boleh jadi sedekah tu lebih baik daripada 83 ton 4 bulan, boleh jadi lebih baik daripada 100 ton, boleh jadi lebih baik daripada 200 ton, 300 ton, 400 ton, 500 ton ikut suka Allah. Sebab apa? Sebab Allah dah kata, "Malam tu kelebihannya aku nak bagi dekat hangpa lebih baik daripada 83 ton 4 bulan bukan sama macam 83 ton 4 bulan lebih baik kan ya? jadi kalau kita sedekah ada sini siapa umur 83 tak ada tak ada 83 kan tak ada ah ha? 38 ramai kan <laughs> okey ha ha <laughs> okay. ya? apa kita sedekah 10 malam yang terakhir jangan susah hati tak ada orang dalam sejarah dunia daripada zaman dulu sampai lani yang sedekah jadi miskin tak ada dan bahkan yang miskin sedekah jadi kaya tu ada kan baru-baru ni PKP di Kuala Lumpur lah PKP yang pertama tu lah. saya duk cerita banyak lah cerita ni dalam kuliah-kuliah saya -kuliah saya baca cerita ni tak tahu lah baca tak baca kan saya baca cerita ni Di KL Ada satu abang ni Dia kerja Office boy lah, rana-rana Gaji sebulan RM1,500 Anak seorang, bini seorang Tiga beranak mereka duduk di Kuala Lumpur Living cost sana tinggi kan Gaji RM1,500 Tengok-tengok my COVID-19 ni apa semua Company tu bankrupt Dia pun kena buang kerja Adalah duit simpan sikit RM7,800 kena-kena buang kerja, dua, tiga minggu duk pakai duit tu ha. Sampai last tu tinggal lima puluh ringgit dalam poket dia. Dua minggu tu lah dia duk melewak cari kerja, tak dapat-dapat. Sampai duit pun dah habis dah balance tinggal lima puluh ringgit ya duit yang ada dalam poket dia tu, dalam account bank zero. Dia duk melewak pagi tu nak pergi cari kerja, pi pejabat tu minta, pi sana minta, pi sini minta, pi situ minta. Tiba-tiba dalam pukul 3-4 macam tu, bini dia hantar mesej abang tolong beli susu anak, susu anak habis ha? Kan? Dia ada RM50 dalam poket, makcik susu su, baby lah ni habis murah RM30. Kan? Ha? Habis murah. Tu kira cak ayam yang susu kan. Ha? No, kalau brand bagus-bagus lagi mahal. Ha? Sampai RM115, RM130 pun lah. Ha? Susu paling murah. Dia pun pergi kedai beli susu beli susu 30 ringgit habis balance tinggal 20 ringgit keluar keluar kedai susu motor minyak minyak pula menyala pula dah lampu tu minyak habis pula pi bubuh minyak 5 ringgit belan tinggal 15 ringgit keluar keluar petronas tu uh, azan asar dia pun dengar dengar azan dia kata pi semayang luah dia pun main masjid parking motor turun buka kasut ambil wuduk apa, apa semua dia nak masuk tu dia tengok ada tabung misi Dia bubuh lima angin dalam tabung Dia ada lima belah angin macam ni Buh lima angin tinggal sepuluh angin Dalam hati kepala otak ni duk raplah tau raplah Kan duk raplah malam ni bini aku nak makan apa Tak tahu duit tak ada dah yang tu yang ni apa semua Tapi dia boleh bubuh lima angin dalam tabung Waktu dia buh, Ya Allah, tolonglah aku, Ya Allah, aku tak tahu dah apa aku nak buat ni. Ya Allah, bagilah aku dapat rezeki cari kerja, tak mana-mana. Dia pun masuk semayang Habis semayang dia doa Doa panjang lah Doa lah Dua merayu kat Allah ni Duk susah hati Malam ni bini nak makan apa Esok nak makan apa Nak pergi minta pinjam duit kat orang Orang pun tengah duk susah lah ni Dengan PKP COVID ni Habis-habis dia doa Habis semayang asak <coughs> Dia bangkit nak pakai kasut kat depan Tiba-tiba handphone dia bunyi Kawan dia telefon Kawan dia telefon tanya satu soalan kat dia Assalamualaikum. Hang, kau nak tanya ke Hang satu benda ni? Apa dia? Dia tanya. Hang, reti baca Yasin tak? Dia kata, reti ya baca. Tahlil reti baca? Tahlil, tahlil. Eh, reti ya? Awak apa sifat? Tak, aku ni buat majlis baca Yasin di rumah untuk arwah mak aku. Ustaz tu tiba-tiba tak boleh main ada kematian. Nak, Hamli tolong main ganti tak? Kawan ni kata, aku kerja kerana ya, bukan ustaz. Apa, hang suruh aku main baca Yasin mah. Kan? Dia kata tak apalah hang tolonglah aku teringat kat hang kan. Hang mai tiba yang sudah Kan? <tuk> Bukan depa <pang>, reti apa <tuk> pun depa ni. Kan? Hang mai tiba yang sudah kan. Kawan ni kata tak apalah boleh lah pelan-pelan aku buatlah bagi kat kan. Ah uh, dia kata tak apa siap aku main lah. Tu dia pun yang si kawan ni dia tanya kat kawan dia tu, kalau aku nak bawa bini aku main sekali boleh tak? Dia tanyalah. Pasal selalu bila bercakap tentang tahlil dalam kepala otak mesti nampak ada nasi tomato ke ayam merah ke kan? Betul tak betul kan? Jadi, dia fikir kalau bini dia boleh join sekali, terlepas lah makan malam hari tu. Tak payahlah belanja ada duit kan? Kawan ni pula pasti dah susah dah ustaz tu tak main. Dia kata apa? Han jangan susah hati kan? Ha, nak buk main bini ke, mak mentua ke, kak ipak ke, kan? buk main Siapa pun. Ya, yang penting han settle masalah ku lah. Ya. Ni adik-beradik tu tunggu dah. Tak ada siapa nak percaya si kawan ni pun telefon bini dia suruh siap dengan anak semua dia pergi tiga beranak pergi tuan-tuan settle lah yasi dengan tahlil habis-habis settle tu seperti yang dijangkakan memang nasi tomato mito hari tu kan kan tu cerita tengah-tengah hari ni lapar ustaz ni saja kan ok kan okay. dia pun dijamu makan-makan mu -makan kawan dia tu siap bungkuih lagi dua bungkuih bagi kat dia dia kata ni selamat lah dan hari ni makan sini untuk malam yang dua bungkuih ni esok tengah hari selamat lah ada ada bekal dia pun kata ok lah baik lah aku nak balik dulu kawan dia lipat satu envelop letak dalam poket dia buah duit dalam poket lah uh, dia tanya apa ni dia kata ambil lah sikit buat belanja dia kata selalunya lah macam tahlil ni 20 ringgit lah ya. Ha, Betul tak? Kan? Kayak kayak sikit bagi 50. Yang Haji Bakil ni bagi rm 2 ringgit ya. kan. <laughs> kan? Ya, uh, pi kena dengan tu imam yang jenis kepala tak betul ya. Lah hang bagi 2 ringgit tahlil 2 kali ya. Kan? Ya? <laughs> Okey. Lepas tu kawan ni kata hang bagi apa ni? Kita tak apalah ambil lah sikit duit ah ha? buat belanja. Hmm. Uh, lepas tu dia kata tuk sah, tuk sah, tak usah tak usah mau dia tak, tak apa ambil eh dia kawan tu paksa dia pun malu alah balik ya. Eh? Dahsyat macam kosong betul dengar cerita ni eh? Semua tak kerja <laughs> ya, mata. Ya, ya, nak tahu ending dia apa kan macam drama lah. <laughs> okay. Okay. Dia pun baliklah rumah saja saya duk panjang lagi cerita kan tak mau nak. <laughs> Okey. Kan yeah. yeah. dia bila dia balik rumah mencik dia buka-buka dalam envelope tu ha ni ending dia. Dia buka envelope tu dalam envelop tu ada RM100, dua puluh keping. Hmm, seratus ringgit dua puluh keping. kan dua ribu. Kan, dia pun terkejut. Ha, dia terkejut. Dia telefon balik kat kawan dia tu. Dia kata, hang ni biar betul Kan, eh. bagi sampai dua ribu ni, hang merepek ke apa? Kawan dia kata apa? Biar betul, hang bagi dua ribu. Dia kata, betul, dua ribu ni aku bagi kat hang. Tak, pasal apa yang bagi dua ribu? Dia kata, mak aku ni sebelum mati, dia ada harta banyak. Dia tulis wasiat dah. Kan bila-bila teringat nak buat tahlil kat mak apa ke, ha, ambil duit mak 2000 bagi kat tu imam tu, sedekah kat dia. Buat tahlil kat mak. Jadi bila mak dia dah tulis wasiat, aku pun tak tahu nak cari siapa aku cari Ha. Dan ustaz tu tak leh Kan saya bila baca cerita tu, seru fikir kalau lah ustaz tu tahu dalam tu ada 2000 kan. Dia tak <laughs> ya. Mesti dia ni buat semayang hajat bagi kawan tu mati hari lain kan. <laughs> yang tu saya saya yang melawak ya. Kan? Ya? yang ya tu rezeki yang Allah Taala dah letak dekat satu-satu orang kan. Ya? Sebab apa? Yang pertama dia tawakal dengan Allah. kan? Ya? dalam keadaan susah dia cari masjid juga nak pi rukuk dan sujud minta pertolongan. Dalam keadaan sempit tu dia boleh sedekah lagi 5 ringgit ya Allah. Kan? Jadi kalau kita sedekah, tak ada orang yang rugi atas dunia kerana bersedekah. Kan? Jadi kita cari peluang terutamanya 10 malam terakhir. Tak semestinya banyak duit banyak, boh banyak duit tak banyak, bo sengit cukup. Kan? Yang penting keikhlasan. Ikhlas tu penting. Kan? Ikhlas tu lah yang nak menentukan banyak ataupun sikit pahala yang kita nak dapat di sisi di sisi Allah. Antara peluang yang boleh cari, boleh tak sikit eh? Boleh ya? Boleh ya? Ha? Pukul tiga, lima minit dah ni. Ha, boleh ya? Antara sikit ya, last. Antara benda yang kalau boleh, cari peluang kita belanja lah makan kawan kita. Kan? Kau -kau kita ada balik pergi mana-mana ke keluar beli kurma ke apa ke. Bagi dekat kawan-kawan buka puasa. Ya, Nabi kata apa? Ittaqun nar walau bisyaqi tamrah. Ya, takutlah kamu dengan neraka walaupun dengan setengah daripada kurma. Kan? Apa maksudnya? Kita ada sebiji kurma, setengah kita potong, kita makan, setengah bagi ke orang. Kan? Sedekah ke orang. Walaupun setengah kurma, barangkali itulah yang akan jadi sebab kita selamat daripada neraka Allah. Kan? Belanja orang bagi makan. Kan? Tapi kita nak belanja orang bagi makan ni pada pada lah. Kan? Janganlah belanja mahal-mahal ke orang kan. Patut-patut lah. Kan? Kalau saya pergi makan di kedai makan tu, kadang-kadang saya tengok ada macam makcik-pakcik nampak macam susah tu. Saya pergi habak kat mamak tu, mak kira siap mereka punya, bayar mereka sekali. Cari peluang. Dan cari peluang. Tapi sebelum suruh mamak kira tu, kita pergi round dulu table mereka. Ha, ni nampak yang macam miskin, mereka tiba ingat tak ingat. Kan? Ha, mereka makan 40-50 ringgit kita pun bukan mampu kan. Ha, baru ni saya kenal satu hari ni, baru ni. Ha, saya makan dengan bini saya. Tengah-tengah uh, tengah -tengah duduk makan ni ada satu uncle main. Uncle lah. Dia bukan Islam. Pisi tak mau habaq lah bangsa apa kan? Dia habaq bukan Islam. Dia mai memang selekeh betul lah dia tapi bahasa dia tu sempoi. Dia guna bahasa buku cakap dengan saya. Kan dia mai-mai tu dia kata saya minta maaf Encik Boleh saya bertanya sedikit kepada Encik Ha ni selalu tengok ni mana memang orang terlepas mai ni. Ya tak pernah aku jumpa orang cakap dengan aku macam ni kan. Kalau siapa bisa tengok gambar anak mami kan gitu yang duk gigi kuku tu apa nama? Ha. Ya, ada orang gambar anak mami kan satu kan duk gigi kuku cakap ni tu lah. Kan? Dia kata boleh tak saya bertanya satu soalan kepada encik? Saya fikir, ah, "Apa ni? Tengah-tengah makan meminta tanya soalan kan Lepas kuliah tanya soalan tak apa, -apa. tengah aku makan nak tanya soalan. Apa dia tanya soalan apa? Sebenarnya apa ni, soalan apa?" Dia kata, "Saya ingin bertanya, adakah encik mempunyai kelebihan uang untuk diberikan sedikit perkongsian kepada saya?" Kan, saya kata, "Dia ni biar betul." Kan, rupanya nak minta duit sikit. Sebenarnya saya nak, nak persipan, nak minta apa? Untuk apa? Dia kata perut saya ada sedikit kelaparan. <Sii> kan? kan? <laughs> <gINE2> ha, saya udah pelik tengok kawan ni tak memang Dia cakap aku tu kan. Saya kata tak lah kalau lapar abang. Eh berawal. Cik saya lapar cik bagi sikit makan. apa ambil makan lagi awal. Dia tak? Dua atur ayat panjang-panjang eh, lagi lambat makan. <laughs> Kira -kira. Saya kata dia tak apa-apa pergi minta kan kat mamak tu nak makan apa pergi minta. Tu silap saya ah, uh, tu silap saya. Kan? Saya tak apa, -apa cerdik ingat malam tu. <laughs> saya kata dia tak apalah -apa, pi lah minta apa kan suruh dia pergi kat kaunter tu lah minta kan kita pun kan dia sebat malam tu gila-gila cik 17 angin 8 kupang saya kena kan <laughs> apa seorang-seorang dia makan bayar 17 angin 8 kupang saya minta risi kat mak-mak tu mau risi saya nak tengok apa dia makan nasi tambah ikan goreng satu Ayam goreng satu Sotong ada telur punya dua Telur ikan satu Telur ubi satu Telur goreng bawang satu Bendi tiga Sayang kopi sempat Ambil cuba fikir ni Kan Saya minum teh ais Dia tiba carrot juice dua <laughs> Tujuh belas hari Lapan kupang Kan uh, Rezeki dia Kan ha, uh, Nasib baiklah kita pun ada duit sikit malam tu kan Kena je ni tak ada duit Kan jenuh biduk belakang restoran tu Basu bingan lah. <laughs> uh, eh. nak, nak, belanja pun kena pada-pada lah kan? kan Islam ni dia tak suruh kita boroh Dan Islam tak bagi kita kedekut Pemurah duduk tengah-tengah kan? Uh, Islam suruh pemurah Tapi pemurah tu tak mau sampai boroh ada orang kadang-kadang sedekah ni sampai boroh. Ada satu pak haji tu ikut saya pergi umrah kan dia sampai di Mekah ni makan aiskrim 40 40 jemaah dia bayar kan tak apa tak apa ustaz saya kata tak usah biar pilah depa beli sendiri depa makan tak apa tak apa saya memang dah niat dah bawa duit main nak belanja bagi pengambil di sini ustaz saya nak belanja semua orang makan di Mekah dah dia kata lagi tu kita nak kata apa duit dia betul tak kan <laughs> baby kat dia ha? tak apa saya ingat sekali je sat lagi pi bagar ajak minum mango juice dia belanja semua minggu jus. Sa'i dia panjang pergi makan apa ke kebab. Dia belanja semua kebab. Sa'i berhenti tang mana ke pula minum teh tarik. Dia belanja semua teh tarik. Lagi dua hari nak balik, dia main jumpa saya. Ustaz, boleh pinjam seratus. Kalau tak. kan? Aku dah pesan awal jangan. kan? Ah, kan? Orang dah pesan. Jangan duduk boroi kan nak belanja-belanja tak apa Tapi jangan boreh. orang Islam tak suruh boreh. kan dia suruh jangan kedekut dia suruh jangan boreh. duk tengah-tengah pemurah kan makna kata padan patut ke ikut kemampuan kita sedekah lah. kan sebagai penutup uh, kuliah pada uh, pet tengah petang ni ya uh, uh, saya nak tanya satu uh, soalan ni soalan terakhir nak lah. uh, tutup dah kuliah lah. ni kan? katakanlah hari ni saya main belakang buat naik kereta saya tu saya bawa pen uh, tak mau buat naik kereta kecil sangat saya main dengan kontena kontena kan ya. kan ya. ya. saya main katalah saya bawa mai lebih kurang dalam 15 kontena kan ya. oh, bukan satu pun sih kan apa dia merapu ah oh, ni tak merapu ni eh. kan ya. kan ya. Ah, okay. Katalah contoh lah kan. Contoh ni nak tanya eh, soalan. Ah, katalah saya bawa mai 15 kontena. Yang setiap kontena tu diisi dengan jongkong mai. Ah, ha, penuh jongkong mai dalam kontena tu. Dan saya mai tu, saya panggil pekerja saya mau buat turun habis jongkong mai tu letak bagi penuh dalam misik ni. Lepas tu saya bagi goni-goni kat makcik. Saya kata, makcik, makcik ambil lah berapa banyak goni yang makcik mau, Kan? Larat mana makcik angkat? Makcik angkatlah bawa balik. Saya halai dunia akhirat. Agak-agak makcik ambil ke tak ambil? Ambil ke tak ambil? Ambil kan? Tak ambil, makcik? Bagusnya makcik tak ambil. Ya Allah. Kan? Kalau tak ambil tu kira bagus kan? Yang tu kira ada dalam syurga, ada dua-dua kaki. Ha-ha-ha. <laughs> uh, uh, uh. Ambil ya. Eh. Ha? Saya halal dunia akhirat ni. Ambil ya. Eh. Siapa tak mau ambil. Orang mengantuk. Seorang bantai lena. Ha? Eh. Tak nak. Kan. Tak ada orang kan. Lah. Saya pergi tanya. Merantau misi. Tak ada orang. Kata tak mau. Ha? Kan. Kalau dia tak mau tu. Raplah. <murlisan> <töowana> kan kan Tak. Memang kita ambil. Pasti apa? Kita dah macam-macam masalah. Apa? Belakang kita duit tak cukup. Lah nak pakai belanja hidup. Lah saya nak bayar tu. Lah nak bayar ni kan. Kita perlukan duit tu. Dah ada orang main nak bagi ambil ya kan ha? Kalau kita ambil waktu tu kalau orang orang yang nak ambil tu berebut ambil tu ada tak dia bagi alasan? Uh, ustaz saya ambil satu sudah tak larat eh, nak ambil banyak-banyak ustaz. Lutut pun sakit, tua-tua ni ambil banyak-banyak apa, Ada tak orang akan kata tak ada eh. Dia ni kata ustaz, makcik tak cukup nak angkat satu goni, makcik panggil anak makcik 15 orang nak angkat boleh tak? Betul tak? Dia dipanggil lagi ramai adik beradik dia kaum kerabat dia suruh main tolong ambil bagi perhabis. Betul tak betul? Tak? Mesti akan jadi macam itulah keadaan. Kalaulah untuk dunia diberi jongkong mai kita berebut, Lailatul Qadar lagi mahai daripada jongkong mai tu. Kan? Kalau jongkong mai tu boleh selesai banyak masalah kita atas dunia, kan? Lailatul Qadar mungkin bahkan lebih mungkin akan menyelesaikan banyak masalah kita di di akhirat ya? sebab kita duduk atas dunia kekangan waktu, umur kita pendek macam-macam kerja duk buat tak sempat kita nak ibadah banyak-banyak ya? jadi Allah bagi hadiah kat kita, ada satu malam Lailatul Qadar, kalau nak ambil jongkong mah tu, kita tak bagi alasan tapi kita cari jalan macam mana nak ambil, maka tak sepatutnya untuk cari Lailatul Qadar tu kita bagi alasan, Ya, malu kita ke Allah kalau kita bagi alasan maka sepatutnya kita carilah jalan untuk cari Lailatul Qadar buru Lailatul Qadar pada 9 malam yang akhir ni Mudah-mudahan Allah masukkan kita semua ni sebagai golongan yang mendapat rezeki Lailatul Qadar pada 10 malam yang terakhir dan insya-Allah yang itulah akan menjadi asbab mudah-mudahan kita semua dapat dikumpulkan dalam syurga Allah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang baik daripada Allah kelemahan kekurangan berpunca daripada diri saya sendiri mohon ampun dan maaf. Aku la qauli hadha wa astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.